Assalamualaikum. Saya hari ini nak mengajar apps blend collage. Ini hasil dia. Okey, mula-mula kita buka apps blend collage. Ini contoh yang saya nak hasilkan. Kita create collage. Okay, perkara pertama kita kena buat ialah kita ubah background. Ada tiga pilihan di sini. Okay, kita boleh ubah warna. Kalau cikgu tak suka, kita boleh juga pilih gradient. Banyak pilihan di situ. Saya pilih warna ni. Dan untuk menambah gambar, kita perlu tekan pada foto. Di sini kita carilah folder di mana gambar yang kita nak masukkan dalam apps blend collage ni. Saya memilih untuk memasukkan 3 gambar daripada apps Zepeto ni. Okey, selesai. Kita tekan add photos. Okey, pada gambar ni kita boleh pudarkan dia punya background, di mana kita perlu guna jari kita untuk tambahkan mask pada gambar. Kemudian kita adjust size dia dan susun atur lah. Di sini memerlukan kreativiti cikgu. Jadi saya akan tambah mask untuk setiap gambar. Tekan tanda tik dan susun gambar-gambar tadi. Mudah saja. Jadi saya kalau selalu gunakan apps ni untuk masukkan gambar aktiviti dalam panitia ataupun sukan permainan. Di sini kita boleh juga tambah clip art. Ada banyak pilihan clip art kat situ. Okey, saya pilih summer dan saya nak cari gambar kamera. Okay, kita boleh ubah dia punya size dan just tolak pakai jari lah untuk susun dia. Kemudian kita boleh tambah teks. Ada banyak pilihan cara untuk kita tambah teks kita. Saya memilih warna ni di mana bila saya tekan tanda setting, saya juga boleh ubah pilihan warna yang ditetapkan tu. Tak semestinya kita mesti pakai warna yang diberikan. Kita juga boleh ubah ikut pada kehendak kita lah. Di sini saya buat sedikit perubahan pada warna tulisan. Okay, kita pilih dan tekan OK. Pemilihan tone warna penting juga supaya gambar yang kita hasilkan tu lebih menarik.
pada puas hati, kita tekan save. Ada tiga pilihan, cikgu boleh pilih mana-mana lah, saya pilih high. Okay, nanti cikgu boleh check dalam galeri handphone, dalam folder blend collage. Okay, saya tunjukkan di situ. Inilah gambar yang kita dah hasilkan tadi. Saya tunjukkan beberapa contoh yang pernah saya hasilkan menggunakan blend collage. Ini yang pertama. Ini gambar kedua. Dan carnival jatuh untuk gambar yang ketiga. Okey, itu saja untuk hari ini. Selamat mencuba. Bye.